Persoalan tentang siapakah tokoh utama yang melaporkan Malaysia kepada FIFA terus menjadi perbualan hangat dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Isu ini bukan sahaja membabitkan maruah sukan negara, malah menyentuh soal kepercayaan, diplomasi sukan serta permainan politik di belakang tabir yang jarang diketahui umum. Sejak tercetusnya kontroversi melibatkan pemain warisan, siasatan FIFA dan tekanan antara bangsa ke atas Football Association of Malaysia, ramai tertanya-tanya, siapakah sebenarnya individu atau pihak yang menjadi pencetus kepada segala kekecohan ini? Di media sosial, pelbagai nama mula dipetik. Ada yang menuduh individu tertentu dari negara jiran, ada yang menuding jari kepada pihak dalaman, malah ada juga yang percaya laporan itu datang daripada bekas pegawai yang menyimpan dendam. Namun sehingga kini Tiada satu pun bukti rasmi yang benar-benar mengesahkan siapakah tokoh sebenar di sebalik laporan tersebut. Segala yang berlegar hanyalah spekulasi, teori dan andaian yang bercampur antara fakta dan emosi penyokong. Apa yang pasti, laporan kepada FIFA tidak berlaku secara spontan tanpa sebab. Dalam kebanyakan kes antarabangsa, aduan rasmi biasanya dibuat melalui saluran formal oleh persatuan bola sepak negara, kelab atau individu yang mempunyai bukti kukuh tentang kemungkinan pelanggaran peraturan. Ini bermakna pihak yang melaporkan Malaysia kemungkinan besar memiliki maklumat terperinci mengenai status pemain, dokumentasi atau proses pentadbiran yang dipertikaikan. Justeru, kemungkinan besar ia bukan sekadar laporan rambang tanpa asas. Ada pihak yang percaya laporan itu datang daripada pesaing serantau yang berasa terancam dengan kebangkitan prestasi Malaysia. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, Harimau Malaysia menunjukkan peningkatan ketara dari segi ranking, mutu permainan dan keyakinan di pentas Asia Tenggara. Kemasukan pemain warisan pula dianggap sebagai faktor besar yang menyumbang kepada lonjakan prestasi ini. Dalam dunia bola sepak yang sangat kompetitif, tidak mustahil ada pihak yang melihat kelebihan ini sebagai ancaman terhadap dominasi mereka lalu memilih untuk menggunakan saluran perundangan bagi menekan Malaysia. Namun, ada juga pandangan yang lebih sensitif dan berat untuk diterima, iaitu kemungkinan laporan itu berpunca dari dalam negara sendiri. Teori ini menyebut bahawa individu yang tidak berpuas hati dengan pengurusan, dasar atau keputusan tertentu mungkin mengambil langkah drastik dengan membawa isu ke peringkat FIFA. Walaupun teori ini sukar diterima oleh ramai penyokong sejarah bola sepak dunia membuktikan bahawa konflik dalaman sering menjadi pencetus kepada krisis besar di peringkat antarabangsa. Dalam keadaan ini, FAM memilih untuk tidak menamakan mana-mana pihak sebagai pelapor. Pendekatan ini dianggap paling selamat dari sudut diplomasi sukan bagi mengelakkan konflik terbuka yang boleh memburukkan lagi keadaan. FAM juga memahami bahawa menuding jari tanpa bukti kukuh hanya akan mengundang fitnah dan perpecahan dalam komuniti bola sepak negara. Sebaliknya, mereka lebih menumpukan usaha kepada mempertahankan fakta, menyediakan dokumen lengkap dan memberi kerjasama penuh kepada FIFA sepanjang proses siasatan. Sementara itu, FIFA sendiri terikat dengan etikanya untuk melindungi identiti pemberi maklumat dalam kebanyakan kes. Ini adalah amalan biasa bagi memastikan individu atau organisasi yang membuat laporan tidak terdedah kepada ancaman atau tekanan. Oleh sebab itu, amat sukar untuk orang awam mengetahui dengan pasti siapakah tokoh utama di sebalik aduan tersebut, kecuali jika ia didedahkan secara terbuka oleh pelapor sendiri, yang jarang berlaku. Dalam kalangan pemerhati neutral Terdapat pandangan bahawa menumpukan perhatian kepada siapa pelapor sebenar bukanlah isu. Paling penting, yang lebih utama ialah sama ada laporan itu mempunyai asas yang kukuh atau sekadar tuduhan tanpa bukti. Dalam kes Malaysia, keputusan terkini menunjukkan bahawa sebahagian besar tuduhan tidak disokong oleh bukti yang cukup kuat untuk mengekalkan hukuman berat. Ini memberi isyarat bahawa walaupun ada laporan dibuat Kebenaran akhirnya tetap ditentukan melalui proses siasatan yang telus dan menyeluruh. Namun dari sudut emosi penyokong, keinginan untuk mengetahui siapa dalangnya adalah sesuatu yang difahami. Mereka merasakan maruah negara tercalar, pemain tertekan dan persiapan pasukan terganggu akibat tindakan individu atau pihak tertentu. Bagi mereka, mengetahui siapa tokoh utama di sebalik laporan itu seolah-olah memberikan semacam keadilan emosi, walaupun hakikatnya perkara itu tidak mengubah keputusan rasmi FIFA. Apa yang menarik, dalam beberapa wawancara tidak rasmi, ada individu luar negara yang seakan memberi bayangan bahawa mereka hanya menegakkan peraturan. Kenyataan seperti ini menimbulkan persepsi bahawa laporan itu dibuat atas dasar integriti sukan bukan kerana niat untuk menjatuhkan Malaysia. Namun, dalam dunia yang penuh dengan kepentingan, sukar untuk memisahkan sepenuhnya antara kejujuran dan agenda tersembunyi. Bagi pemain-pemain yang terlibat, siapakah tokoh utama pelapor itu mungkin bukan lagi keutamaan. Yang lebih penting bagi mereka ialah peluang untuk kembali beraksi membuktikan kemampuan dan membersihkan nama mereka di atas padang. Namun, secara tidak langsung, mereka tetap menjadi mangsa kepada tindakan pihak yang melaporkan, sama ada laporan itu dibuat dengan niat baik atau sebaliknya. Tekanan emosi yang ditanggung pemain selama tempoh siasatan tidak mudah dipadam daripada ingatan. Dalam konteks lebih luas, isu ini membuka mata banyak pihak tentang betapa pentingnya ketelusan dalam pengurusan bola sepak. Ia juga menunjukkan bahawa dalam era moden, tiada lagi yang benar-benar tersembunyi. Segala dokumen, rekod dan keputusan boleh dipersoalkan di peringkat antarabangsa. Ini menjadikan mana-mana individu atau badan yang membuat laporan sebagai satu kuasa besar walaupun identiti mereka tidak diketahui umum. Ada juga yang berpendapat bahawa tokoh utama yang melaporkan Malaysia mungkin bukan seorang individu tetapi satu kumpulan atau organisasi. Dalam kebanyakan kes antarabangsa, laporan formal selalunya dibuat oleh persatuan bola sepak, kelab atau badan tertentu yang mempunyai kedudukan sah di sisi undang-undang sukan. Ini menjadikan siasatan lebih kompleks kerana melibatkan kepentingan institusi, bukan sekadar tindakan peribadi. Walaupun persoalan siapa pelapornya masih belum terjawab, satu perkara yang semakin jelas ialah bagaimana Malaysia menangani krisis ini. FAM memilih pendekatan profesional, tidak membalas tuduhan dengan serangan emosi, sebaliknya menumpukan sepenuh perhatian kepada pembelaan berasaskan fakta. Pendekatan ini akhirnya membuahkan hasil apabila banyak kekeliruan berjaya diperjelaskan dan tekanan beransur reda. Ini juga memberi pengajaran besar bahawa cara menghadapi krisis lebih penting daripada mencari siapa yang memulakannya. Dalam kalangan penyokong pula, Terdapat dua aliran pemikiran yang semakin ketara. Satu pihak mahu dalang sebenar didedahkan supaya keadilan boleh ditegakkan. Satu pihak lagi lebih memilih untuk menutup buku lama dan memberi tumpuan kepada masa depan pasukan. Mereka berpendapat bahawa selagi persoalan prestasi dan pembangunan bola sepak dapat diperbaiki, isu pelapor itu tidak lagi relevan untuk diperbesarkan. Jika diteliti dari sudut psikologi sukan, Keinginan untuk mengetahui siapa yang melaporkan Malaysia sebenarnya berpunca daripada naluri mempertahankan identiti dan maruah kumpulan. Penyokong melihat pasukan kebangsaan sebagai lambang negara, maka apabila ia diserang, mereka secara semula jadi mahu mengetahui siapa musuh yang bertanggungjawab. Namun dalam dunia bola sepak moden yang sangat kompleks, garis antara musuh dan pesaing sering kabur. Kes ini juga menjadi peringatan bahawa bola sepak hari ini bukan lagi sekadar 11 lawan 11 di atas padang. Ia melibatkan rangkaian undang-undang, politik, ekonomi dan hubungan antarabangsa yang rumit. Satu laporan kecil boleh mencetuskan kesan berantai yang besar. Dalam konteks ini, siapakah tokoh utama yang melaporkan Malaysia mungkin kekal sebagai misteri untuk tempoh yang lama atau mungkin tidak akan terjawab selama-lamanya? Akhirnya, apa yang lebih penting daripada identiti pelapor ialah bagaimana Malaysia bangkit selepas diuji. Krisis ini telah menguji keteguhan pentadbiran, kesabaran pemain dan kesetiaan penyokong. Ia juga memaksa semua pihak untuk menilai semula standard pengurusan agar tidak mudah dipersoalkan di peringkat antarabangsa pada masa hadapan. Jika pengajaran ini benar-benar dimanfaatkan, Maka krisis ini boleh dianggap sebagai satu titik perubahan positif walaupun ia bermula dengan kontroversi. Soal adakah dia tokoh utama yang melaporkan Malaysia kepada FIFA mungkin akan terus menjadi teka-teki yang menghantui dunia bola sepak tempatan. Namun, dalam ketiadaan bukti rasmi, segala tuduhan kekal sebagai spekulasi. Yang pasti, perjalanan Harimau Malaya dan FAM tidak terhenti hanya kerana satu laporan. Bola sepak negara telah melalui pelbagai dugaan sebelum ini dan setiap kali itu juga ia belajar untuk bangkit semula. Kini, fokus sebenar bukan lagi kepada siapa yang melaporkan, tetapi kepada bagaimana Malaysia memanfaatkan peluang untuk melakar masa depan yang lebih kukuh, berintegriti dan dihormati di mata dunia.